Assalamualaikum Miss, nama saya Aida Fana binti Azhari dan nombor matrik saya 05DKA20F1059. Hari ini kumpulan kami akan membincangkan tentang business model Canvas. Perusahaan kami dikenal sebagai Lilac Hijab. Lilac Hijab ialah perniagaan yang diusahakan oleh empat sekawan yang berminat untuk memulakan perniagaan bersama-sama. Lilac Hijab juga memfokuskan penjualan hijab. Di samping itu, kami juga menjual baju kurung, blouse dan aksesori wanita untuk perniagaan sampingan. Salah satu isi bagi bisnes model Canvas kami ialah customer segment ataupun segmentasi pelanggan. Segmentasi pelanggan ini ialah sekumpulan orang ataupun organisasi tertentu yang ingin kami capai bagi perusahaan kami. Bagi perniagaan kami, kami memfokuskan kepada wanita ataupun perempuan dan kami juga tidak menekankan tentang usia atau status pelanggan kami. Kami akan berkhidmat kepada pelanggan yang pelbagai dari segi bangsa, pendapatan ataupun pekerjaan. Perniagaan kami juga menghasilkan produk yang bermutu tinggi dengan harga yang berpatutan dan servis penghantaran kami terbuka untuk seluruh Malaysia. Isi kedua ialah value proposition ataupun tawaran nilai. Tawaran nilai ini ialah sesuatu perkhidmatan atau ciri produk yang akan menarik minat pelanggan. Di sini kami menginginkan pelanggan kami puas hati dan gembira ketika memakai produk kami. Kami juga ingin pelanggan kami berasa cantik dan tidak risau akan kualiti produk kami. Oleh itu, kami menawarkan produk yang bermutu tinggi dengan harga yang berpatutan supaya dapat dimiliki oleh semua orang. Yang terakhir daripada saya ialah channel ataupun saluran. Channel dan saluran ini dimaksudkan dengan bagaimana untuk kami memaklumkan kewujudan produk kami. Bagi perniagaan kami, kami menggunakan pelbagai platform yang sering digunakan oleh pelbagai peringkat usia seperti Facebook, Instagram dan TikTok. Selain itu, kami juga membuka dropship kepada pelanggan yang ingin menjual balik produk kami. Hal ini boleh meluaskan lagi perniagaan kami. Sekian, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Nova Wiza bin Rosli. Nombor matrik saya ialah 05DKA20F1032. Saya akan membentangkan tentang customer relationship dan revenue stream. Kos untuk permulaan kami berniaga ialah sebanyak RM25,000. Untuk customer relationship ialah bagaimana cara untuk mengekalkan pelanggan. Kami mencadangkan untuk mengadakan loyalty program. Customer loyalty program ini macam membership atau mendaftar untuk menjadi ahli produk. Pelanggan membayar untuk menjadi ahli produk kami dan melalui keahlian tersebut, kami boleh menawarkan pelbagai jenis manfaat seperti mengumpul mata untuk tebus gajaran, diskaun 20% untuk setiap pembelian dan macam-macam lagi. Seterusnya, interaksi personal. Interaksi personal atau personalization ini bermaksud kita jadikan pengalaman pelanggan dengan produk atau servis kita ada hubungan yang lebih lagi daripada hanya penjual dan pembeli. Di samping itu, untuk revenue streams pula ialah sumber pendapatan daripada jualan produk dan perkhidmatan kepada segmen pelanggan. Yang pertama, pengiklanan. Pengiklanan boleh digunakan untuk menjadikan revenue stream. Contoh, menyediakan blog atau pautan untuk mengiklankan barang jualan. Seterusnya, bayaran perkhidmatan. Menyediakan perkhidmatan COD ataupun cash on delivery dapat membantu aliran pendapatan. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Saya akan bentangkan key resources dan key activities. Yang pertama, key resources. Key resources adalah sumber yang kami perlukan untuk mengekalkan perniagaan kami supaya beroperasi dengan lancar. Key resources kami yang pertama ialah pembekal tempatan. Kami memilih jenis kain yang selesa dipakai dan gaya yang boleh diperagakan pada hari-hari biasa maupun ke majlis formal. Kain ini kami dapati daripada pembekal tempatan kami yang dipercayai. Sebagai contoh, setiap kali bahan untuk membuat tudung habis, kami akan berhubung dengan pembekal tempatan kami. Yang kedua ialah jurujual. Tudung-tudung yang siap dibuat akan diedarkan kepada jurujual untuk dijual kepada pelanggan-pelanggan dan pengguna kami. Seterusnya ialah gerai. Tudung boleh didapati di gerai dan cawangan-cawangan kami yang lain. Yang terakhir sekali ialah kewangan. Kami mempunyai kewangan yang lebih daripada mencukupi untuk menampung segala perbelanjaan
bagi memastikan perniagaan kami berjalan dengan lancar. Kita bergerak kepada key activities. Key activities kami yang pertama ialah penghasilan tudung. Syarikat kami fokus kepada hasil-hasil pembuatan tudung dari segi jenis jahitan, kain dan rekaan. Seterusnya ialah pemasaran. Produk ini dipasarkan di social media, iklan, flyers dan maklum balas ataupun review daripada pelanggan ataupun pengguna sebelum ini. Seterusnya ialah jualan. Tudung kami dijual di butik-butik tempatan, gerai dan cawangan-cawangan kami yang lain. Assalamualaikum dan hai. Nama saya ialah Muhammad Khairul Nizam bin Hassan. Nombor matrik saya ialah 05DKA20F1050. Daripada kelas DKA 3, Seksyen 3. Hari ini, saya akan membentangkan business model canvas untuk Lelap Hijab Company. Isi kandungan. Ini adalah perkara yang akan anda dapati dalam pembentangan saya, iaitu yang pertama, saya akan membentangkan rakan kongsi utama yang merangkumi dua aspek, iaitu yang pertama ialah rakan kongsi perniagaan dan yang kedua ialah pembekal utama kain hijab. Untuk yang kedua, struktur kos perniagaan yang merangkumi empat aspek, iaitu bahan pembuatan hijab, peralatan, gaji atau komisen. Yang terakhir ialah kos bil air dan elektrik dan sewa tapak perniagaan. Untuk rakan kongsi utama, kami mempunyai empat rakan kongsi perniagaan. Yang pertama ialah saudari Aida Farhana binti Azhari. Yang kedua, saudari Nofaizah binti Rosli. Yang ketiga, saudari Najwa Farzana binti Hamzah. Yang keempat, saya sendiri iaitu Muhammad Khairul Nizam bin Hassan. Untuk pembekal utama kain atau hijab, yang pertama ialah Fah Company, iaitu pembekal utama kain. Yang kedua ialah pembekal utama hijab, iaitu Fan One Fat Company. Untuk struktur kos perniagaan, yang pertama ialah bahan pembuatan hijab dan peralatannya. Yang pertama, peralatan mesin jahit elektronik yang berharga RM1,800 untuk satu unit dikali dengan 4 unit, iaitu bersamaan dengan kos anggaran iaitu RM7,200. Yang kedua, set alatan jahitan yang berharga RM45.50 untuk satu set didarab dengan 4 set, iaitu dengan kos anggaran RM227.50. Yang ketiga, set aksesori hiasan tudung yang berharga RM51.07 untuk satu set didarab dengan 30 set dengan kos anggaran RM1,532.10. Yang keempat, kain dengan kos RM200 untuk sekayu didarab dengan 50 kayu yang dianggarkan dengan kos anggaran RM10,000. Yang kelima, plastik atau kotak bungkusan dengan kata lain untuk packing bag, iaitu bersamaan dengan RM2 untuk satu set atau satu unit didarab dengan 500 unit dengan kos anggaran RM1,000. Dengan ini, jumlah kos untuk bahan dan peralatan iaitu sebanyak RM19,959.60. Untuk gaji atau komisen
Yang pertama ialah komisen. Komisen adalah 4% daripada rata hasil jualan sehari. Sebagai contoh kiraannya, untuk komisen, hasil jualan sehari ialah RM1,500. Didarab dengan 4% daripada purata, iaitu menjadikannya sebanyak RM60. Yang kedua ialah gaji sebulan seorang staf, iaitu tidak termasuk cuti hari Sabtu dan Ahad yang bersamaan dengan 20 hari, didarab dengan komisen tadi sebanyak RM60, iaitu menjadikannya sebanyak RM1,200 per staf.